Seorang ahli perniagaan menuntut permohonan maaf daripada ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman atas tuduhan mengaitkannya dengan satu rangkaian dedak menawarkan rasuah kepada ahli Bersatu. Habibur Rahman Kadir Shah mendakwa, Syed Saddiq membuat kenyataan fitnah terhadapnya itu dalam sidang media pada 2 Oktober 2017. Menurut laporan, Syed Saddiq yang ketika itu Ketua Pemuda Bersatu mendakwa terdapat rangkaian ugutan dan sogokan yang begitu sistematik untuk mempengaruhi pemimpin Bersatu keluar parti pada 2017. Peguam mewakili ahli perniagaan itu berkata, kenyataan Syed Saddiq bahawa Habibur didakwa membuat rancangan untuk menghentikannya daripada pekerjaan sebelum ini sebagai seorang ahli penyelidik, dirancang untuk merosakkan perwatakan peribadi Habibur.